Terima kasih Datuk Speaker. Jam dah pukul 11.17. Baru dapat naik soalan nombor 5. Ya. Ya, Yang Amat Menteri. Datuk Doktor Yang Dipertua. Untuk maklumat ahli yang berhormat, sehingga kini anggota perbadanan Prima telah meluluskan sebanyak 17,316 unit rumah untuk dibina di sekitar Selangor. Jumlah ini dijangka meningkat pada masa kesemasa. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 2,726 unit rumah sedang berada dalam pembinaan, manakala projek-projek pembangunan Prima di negeri Selangor yang lain masih berada dalam perasa perancangan. Prima berhadapan dengan pelbagai cabaran dalam merealisasikan pembangunannya. Antara cabaran yang perlu ditangani termasuklah tanah yang terhad di kawasan bandar dan pinggiran bandar berbanding harga dan permintaan yang semakin meningkat. Selain itu, Prima juga memerlukan kerjasama yang erat dengan pelbagai pihak seperti Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Negeri dan agensi-agensi di bawahnya termasuklah pihak berkuasa tempatan. Kerjasama ini diharap agar dapat mempermudah dan memastikan urusan permohonan kelulusan rancangan pembinaan berjalan dengan lancar. Terima kasih. Ya, Yang Mohamad Tanjung Karang. Terima kasih Yang Mohamad Menteri. Dan saya ucapkan terima kasih kerana Prima telah pun meluluskan sebanyak 17,316 rumah di negeri Selangor, tapi belum dimulakan lagi lah. Juga tadi dinyatakan bahawa Prima berhadapan dengan berbagai-bagai cabaran dalam merealisasikan pembangunannya di negeri Selangor. Soalan saya, boleh tak berhormat bagi tahu 17,316 ni di mana lokasi dah secara umum, dan apakah langkah-langkah yang akan diambil oleh pihak Prima jika kerajaan negeri ataupun agensi-agensi di bawah kerajaan negeri seperti PBT yang tidak mahu ataupun kurang memberikan kerjasama. Maklumlah ini projek kerajaan persekutuan. Kerajaan negeri ini kita tahu di Selangor ini dia banyak politik. Dia lebih politik daripada jaga kepentingan rakyat. Jadi apakah langkah yang akan diambil oleh Prima untuk mengatasi masalah ini? Tambah pula Selangor hari ini dia ada projek Selangorku, rumah Selangorku. Jadi boleh tak yang bagi tahu di antara perbezaan harga ni? Dia ada saingan? Mana agak-agak lebih murah? Rumah Selangorku ataupun rumah Prima? Terima kasih. Yang berhormat, berhubung dengan di Selangor ni, saya dah sebut tadi 2,726 unit rumah sedang dalam pembinaan. Kita dah mulakan pembinaan. Dan rumah-rumah yang di Selangor yang sedang dibina dalam peringkat perancangan ialah di Kajang 1,200, Pandan Jaya 460, Pandan Indah 624, Cempaka 300, Ceras 1,200, Cyber Jaya Sepang 794, Sekembangan 2,862, Beranang Semenyih 312. Berhubung dengan kemudian Dengkil 1,456, Cyber Jaya 1,932, Dengkil juga di Sepang 3,032, Bandar Mahkota Bukit Beranang, Bukit Mahkota Beranang 650, Bukit Serdang 304, Taman Puteri Hulu Langat 2,190. Jumlahnya 13,316. Inilah tempat. Berhubung dengan rumah lain yang dibina termasuk rumah Selangorku, Prima membina rumah iaitu berdasarkan kepada keluasan. Bagi high rise ia 8,000 sehingga 1,200 kaki persegi dan landed 900 sehingga 1,600 kaki persegi. Berdasarkan kepada lokasi, jadi seringkali dalam lokasi yang sama ni rumah dia perbezaannya tak jauh. Contohnya rumah 250,000. Jadi sudah pasti rumah-rumah yang berdekatan tu dia tak boleh, harganya tidak akan meningkat 250,000. Harga ni 400,000 tak mungkin dia berlaku demikian rupa. Dia kalau lokasi yang sama di sebelah menyebelah pula sudah pasti harganya hampir sama. Kalau nak lebih pun mungkin
10 ataupun kurang 10 dan sebagainya. Tetapi keistimewaan Prima, yang ni yang lain sikit. Prima bagi 20% diskaun kepada mereka yang dapat rumah Prima. Dan dalam masa yang sama, Prima menguruskan pinjaman kalau sekiranya mereka tidak mendapat pinjaman bank di atas sebab-sebab tertentu. Jadi Prima akan menguruskan pinjaman. Saya dah sebut dulu, dekat 110%, maknanya dia tak payah bayar apa. Dia dapat rumah Prima, dia terus masuk dan kalau dia dapat pinjaman, alhamdulillah, kalau tak dapat, Prima akan uruskan pinjaman. Yang ni bukan tujuan saya nak compete dengan mana-mana pihak. Tetapi tujuan kita ialah nak pastikan supaya rakyat kita mendapat sebanyak mungkin rumah. Dan kehadiran Prima bukan saja membina rumah. Kita bukan masuk ke satu kawasan tu, kita bina rumah, lepas tu orang beli. Kita masuk ke satu tempat, kita membina community, masyarakat. Dia masyarakat yang yang kita bina itu ialah masyarakat yang aman, damai, harmoni. Ini masa depan Malaysia yang cemerlang. Sebab Prima bagi perhatian hanya kepada rumah, kos sederhana. Yeah. Kemudian kementerian lain dan agensi lain bagi perhatian kepada rumah rumah yang harga rendah. Jadi itulah perbezaannya. Tujuan yang keduanya ialah nak pastikan supaya lebih ramai rakyat apa tu berada di bandar, mereka yang berpendapatan sederhana dapat rumah di bandar. Dalam keadaan sekarang, tidak mungkin orang yang berpendapatan sederhana boleh membeli rumah di bandar. Dan itu sebab Prima masuk untuk nak pastikan mereka yang berpendapatan sederhana, termasuk mereka yang belum berkahwin, untuk mempunyai rumah di bandar. Jadi kehadiran kita lebih kepada compliment, tetapi dengan izin, tetapi dalam keadaan tertentu kita juga menjadi peneraju utama. Saya tak mahu sebut secara khusus tentang masalah yang dihadapi dengan mana-mana kerajaan negeri, tetapi kita menggunakan pendekatan perniagaan. Sebab kalau khusus kita sebut nama Prima, kadang-kadang ada juga mungkin masalah. Baiklah, kita ambil pendekatan perniagaan. Jadi pendekatan perniagaan, saya ingat kita tidak ada masalah dengan mana-mana kerajaan negeri. Okay?